Tidak. Dan anak-anak tanya, antum di Malaysia, di Singapura ni kebanyakannya mazhab fikihnya mazhab apa? Syafi'i. Tahu tak apa kata Imam Syafi'i tentang sufi? Ini bukan kata-kata dari Rasulullah. Kita ambil daripada kata Imam Syafi'i. Kata Imam Syafi'i rahimahullah, man tasawwafa faqad tazandaqa. Siapa menganut sufi, siapa masuk sufi, jadi orang sufi, dia sudah zindik. Tahu zindik? Sama seperti kafir. Sama kedudukannya seperti orang kafir. Kemudian kata Imam Syafi'i rahimahullah, cuba lihat dalam Talbisu Iblis yang ditulis oleh Ibn Qayyim Al-Jauzi. Apabila memperkatakan tentang orang-orang sufi ni, di antaranya dinukil kata-kata Imam Syafi'i. Kata Imam Syafi'i, siapa masuk sufi pagi, petang dia tidak tobat, dia jadi orang apa? Bukan kafir, jadi goblok. Goblok, tak goblok? Allahu Akbar. Bodoh sebodoh-bodohnya. Dalam bahasa Arab, ahmak ni bukan goblok, tapi teruk daripada goblok. Ahmak ni orang yang cacat otaknya, seperti orang cacat akal. Lahir orang tu tak boleh gunakan akalnya, itu ahmak namanya. Sehingga kata Rasulullah SAW, likulli da'in dawa illal hamaq. Setiap penyakit tu ada obatnya, kecuali orang yang ahmak tak ada obatnya. Orang yang cacat akal ada obatnya. Sekolahnya sekolah khas. Cuma dipanggil sekarang anak istimewa. Memang istimewa lah, diberi perhatian istimewa. Anak istimewa jadinya. Tetapi dari segi kemampuan akalnya bawah sekali. Dan Imam Syafi'i lari dari satu negara ke satu negara. Cuba baca sejarahnya. Kenapa dia lari? Kerana benci sangat dengan orang sufi. Imam Syafi'i benci sangat dengan orang sufi. Lari dia, tinggalkan. Tengok berapa orang sufi benci, dia tinggalkan. Baca dalam sejarahnya. Bila anda katakan bahawa Imam Syafi'i tak suka dengan sufi, benci dengan sufi, mengharamkan sufi, saya dikatakan sesat, sebab saya menyesatkan sufi. Sedangkan yang menyesatkan sufi itu Imam Syafi'i saja, bukan Rasulullah lagi. Kena faham antum. Saya banyak nukil kata-kata di dalam tulisan saya, di antaranya kata-kata Imam Syafi'i rahimahullah. Itu sebab kita lebih kenal Imam Syafi'i daripada mereka. Kita lebih Syafi'i daripada Syafi'i itu. Betul tak? Kita lah yang memelihara dan menghidupkan perjuangan Imam Syafi'i, sehingga kita kenal mana yang batil ucapan Syafi'i, mana yang tidak batil. Yang mereka katakan tentang Syafi'i itu bukan Syafi'i, itu Syafi'iyah. Tahu Syafi'iyah? Yang dinasabkan kepada Imam Syafi'i, tapi Imam Syafi'i tidak memperkatakannya. Orang Malaysia, Singapura sama lah, termasuk orang Indonesia. Tanya orang Indonesia, kat belakang tu ada 2-3 orang. Di kuliah saya di Singapura ramai. Daripada Universiti Nanyang ada lebih kurang 30 orang pelajar daripada Indonesia yang ikut kuliah kita. Senang saya tanya, sama tak dengan Malaysia? Sama. Sama tak dengan Singapura? Sama. Sufinya sama. Jadi kalau kita katakan siapa Yahudi, Yahudi di antaranya konspirasinya untuk menghancurkan umat Nabi Muhammad SAW. Percayalah. Dan dalam kaedah orang Yahudi dari dulu sampai sekarang, Islam tidak boleh dihapuskan dengan senjata. Kalau Islam diserang dengan senjata, orang Islam nak mati. Semua nak mati dah? Semua nak berjihad. Jadi katanya, matikan semangatnya. Semua semangat matikan. Bagaimana nak matikan semangat orang Islam? Menggunakan Ghazwul Fikri. Apa itu Ghazwul Fikri? Diistilahkan sekarang sebagai brainwash, penjajahan pemikiran. Bagaimana rosakkan akidahnya? Beri pemikiran-pemikiran yang merosakkan akidah. Bagi orang Yahudi, orang Islam cukup mengatakan di Islam. Bila dia mengatakan Islam, kalau boleh jangan tahu Islam, cukup mengatakan di Islam. Itu sebab orang Islam sekarang, kalau kita katakan kau kafir, marah dia. Walaupun dia tak sembahyang, tak puasa, mencuri, makan riba, cukup dibuat dosa. Macam si Acong, minta maaf ya, di buka perkauman, macam orang yang kafir tu, kalau dikatakan kafir, marah dia. Boleh bertubuh kan tak? Begitu juga di Malaysia. Tentang isu kafir, bangkit semua. Tapi tentang isu syirik, senyap semua. Berapa banyak kesyirikan? Yang kafir berapa saja boleh kira dengan jari. Yang syirik, hampir setiap masjid lepas sembahyang buat syirik.
Betul tak? Lepas sembahyang, paling-paling mereka bangun buat tawaf. Dah lah tawaf kat Mekah, tapi di tawaf dalam masjid atau surau. Nasib surau ni tak ada. Alhamdulillah. Apa dibaca? Sallallahu ala Muhammad sallallahu ala wasallam. Yang rajin tu teruskan. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nurin. Ini syirik tak Ustaz? Syirik akbar. Lepas sembahyang patut bersyukur kepada Allah SWT sudah pada Allah berkaitan Allah, tetapi penutupnya, endingnya buat syirik. Jadi syirik seperti ini kerja Yahudi. Saya nak tanya, berjanji yang kita baca tu siapa yang cipta? Yahudi. Imam Al-Barzanji. Ia Al-Barzanji itu ambil pahaman Syiah daripada mana? Daripada Yahudi. Syiah adalah pahaman Yahudi. Abdullah bin Sabah mencipta satu pahaman Syiah. Syiah artinya penyokong, Syiatul Ali. Ahmad Barzanji agamanya agama Syiah. Yang dipuji dalam berjanji bukan Rasulullah, sebenarnya keluarga Rasulullah. Siapa dia? Ali dan Fatimah. Dari dulu sampai kiamat, orang Syiah tidak akan memuji Rasulullah. Tapi yang dipuji sebenarnya adalah Ali dan keluarga Ali. Pegiran, kami pegiran. Ada bejin-bejin, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Ali Rasulullah. Azan dia kita boleh dengar. Dulu saya bawa balik satu azan dia tu. Kita beli. Tetapi tak tahu ke mana buku tu. Itulah azannya. Jadi bagaimana dia nak menghancurkan akidah orang Islam? Akidah orang Islam yang dihancurkan melalui antaranya Syiah. Okey, di Singapura di Malaysia, saya menulis buku tentang berjanji. Buku berjanji ni baru 3-4 bulan yang lalu diharapkan. Buku yang 10 tahun yang lalu dimasukkan di mana? Di dalam berita harian. Yang 3-4 bulan yang lalu dia tidak masukkan. Sebab dia ada poin. Seolah-olah saya ni tarikat, seolah-olah saya sufi yang sesat. Sedangkan berjanji, di dalam berjanji saya buktikan, saya terjemahkan, saya buktikan. Saya nak tanya kepada yang mengharamkan buku berjanji ni, di mana sesatnya penjelasan saya? Sedangkan saya menjelaskan sesatnya orang baca berjanji. Ada buku berjanji Faisal, cuma ambil sekejap. Saya nak buktikan